Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Okey, hari ini kita delivery kereta Ativa Advan 1.0. Owner ni beli kereta secara tunai, tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak masuk loan pun sebab dia beli secara tunai. Jadi dia beli secara cash. So, jangan lupa Azmi, komisen saya milik anda 0176223458. Okey, dia berurusan dengan saya sangat cepat, sangat mudah dan alhamdulillah. Hari ni kita nak delivery kereta dia. Orang Mercedes pakai reband, kita pun pakai reband. Kasih jalan. Yang penting Azmi, komisen saya milik anda 0176223458. So, jom tuan-tuan kita tengok. Okey, kita siapkan reband Azmi punya kereta. Sekarang ni proses tu tengah berlaku, proses penerangan. Okey, tengah berlaku di sana. Dan kita tengok kat dalam Ativa. Tuan Haji Abdul Latif punya, dia ambil full specs. Okey. Kita janjikan yang terbaik untuk customer. Komisen saya milik anda. Nanti kita tanya customer dia dapat ke tidak. Okey, yang penting dia beli tunai, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi insya-Allah nanti saya akan tanya dia, dapat tak harga pelepasan tukai? Dapat tak komisen saya milik anda? Kita siapkan sekali reband. So berminat? Berminat. Okey, Ativa dalam. Okey. Kita start. Ini kereta geran di tangan lah. Okey. 0176223458. Kita rem sikitnya. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak serah kepada kereta beli secara tunai Puan Azizah dengan Haji Abdul Latif. Okey. Aziah. Dah maaf Haji. Okey. Dia beli secara tunai, geran terus di tangan. Okey. Dan saya nak tanya Haji dulu Pertama sekali, dapat tak harga pelepasan cukai? Dapat. Buat sikit dah Dapat harga pelepasan cukai. Okey. Dapat tak komisen saya milik anda? Okey, daripada 10 bintang Ji, berurusan dengan saya, mudah tak mudah Ji? Mudah. Mudah sangat. 10 bintang. 10 bintang Haji bagi beli secara tunai. Kita serahkan kereta, kunci kereta, enjoy the new ride, Pro 2 Ativa, beli secara tunai. Tahniah, terima kasih, yakin dan percaya. Komisen saya milik anda 0176223458 Azmi.